do Sul Brazil pada Mei 2022 kini berjalan lebih lancar. Ia susulan pengumuman Yakub Malaysia Senin Berhad meneruskan kerjasama dengan Persatuan Sukan Olimpikat Malaysia MSDEF bagi tempoh setahun lagi bermula Ogos 2021 hingga Ogos 2022. Menurut pengarah urusannya Hiroshi Hamada, kerjasama itu melibatkan tajaan bernilai RM40,000, merangkumi wang tunai berjumlah RM30,000, minuman probiotik Yakult dan barangan sukan buat badan induk tersebut. Yakult will always support our national deaf football team because we are confident with their talent and capability to perform at the international level. We wish them good luck and all the best. Ketika ini, pasukan bola sepak orang pekat Malaysia berada dalam kelompok 24 pasukan terbaik dunia, malah turut menghuni ranking ke-6 Asia selain ranking kedua di Asia Tenggara.